sebab kawalan tu tidak melepaskan tembakan kepada suspek. Dan kita percayai suspek lebih kepada dua lah. Dan kita semasa saya tak lanjut daripada lebih kurang 500 meter daripada tempat kejadian ini, kita telah menemui kenderaan yang digunakan telah dibakar. Kenderaan telah dibakar oleh suspek, tapi bakar hanya di kawasan dalam. Tempat dibakar boleh tidak berubah. Di mana duduk itu telah melihat rumah dan berapa datang untuk